Hari ni kita Hassan Hardware ada di Salo, rumah customer kita. Hari nak pasal tangki air berserta enjin air. Jadi jom kita tengok proses dia. Abang tengoklah dulu, jangan gaduh duk nak cemburu. Tengoklah bui tu baru abang boleh cemburu. Jangan dengar kata orang kalau abang tu sayang. Tengoklah dengar sendiri baru abang tu puas hati. Okay, beres settle proses kita pasal tangki air dengan enjin air di rumah customer kita di Salo. Jadi sesiapa yang berminat nak dapatkan servis dari Hassan Hardware, servis pasal tangki air, servis pasal penapis air ataupun filter air, servis pasal enjin air, boleh contact kita Hassan Hardware ataupun isi beg biru selalu. Jadi jom.